Audio Jungle. Sup daging hangat, cara saya. Ini adalah bahan-bahan yang saya gunakan. Jika anda suka, jom kita tengok bahan. Bahan-bahannya ialah 1 kilo daging bercampur dengan daging tetel, sebuk rempah sup adabi, lagi cukup rasa, sup punjut adabi, daun sup, daun bawang, bawang putih, halia, bawang besar, lada hitam saya dah tumbuk, kentang, lobak merah, batang seleri, bawang besar, bawang putih dan empat sekawan ni nanti saya akan tumis kemudian ya. Tumis atas darat. Ini adalah bahan-bahan yang saya gunakan. Jika anda suka, jom kita. Ini adalah bahan-bahan untuk saya tumbuk dan saya masukkan terus ke dalam daging sup yang saya akan renehkan nanti ya. Saya akan tumbuk sekejap lagi. Saya dah tumbukkan bawang, bawang putih dan halia pecah-pecah je. Kemudian saya akan masukkan lada hitam ya. Saya tumbuk. Biasa tetel ke daging ayam ataupun ikan, saya akan basuh dengan tepung ya, untuk hilangkan bau. Kita dah siap basuh bersih dengan tepung, bolehlah kita lalukan dekat air dan selawat ke atas Nabi 3 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya, rebus je ya daging ni. Mula-mula kita masukkan daging. Kemudian kita masukkan bahan yang telah kita tumbuk, bawang putih, halia, bawang besar dan lada hitam kita dah tumbuk. Kemudian kita masukkan 2 sudu perencah sup adabi. Kalau nak pekat boleh letak lebih. Masukkan juga sup. Sup tulang eh, ditulis tapi tak ada sup tulang, kita masukkan je lah. Sup punjut adabi. Kemudian kita masukkan air. Rebus dalam 1 jam ya. Kita gaul sebati kuah ni tadi, kemudian kita rebus dalam 1 jam ya. Kalau nak lebih, nak pekat boleh tambah lagi rempah sup. Kuah sup kita pun telah pun mendidih, bolehlah kita masukkan Maggi cukup rasa ya. Saya masukkan dulu supaya rasa dia menyerap ke dalam daging. Sementara menunggu daging empuk, saya akan membuat sambal kicap ya. Bahan-bahannya ialah cili api, bawang putih, limau kasturi dan kicap jali. Saya blender je semua ya. Cili kering, bawang putih, kita blender. Saya dah blender ya. Dah kisar. Saya kisar halus ya. Kemudian saya akan campurkan dengan kicap manis jalin ikut kesesuaian berapa banyak yang kita perlukan. Sedap ya, kita makan sup, makan juga kita campur dengan kuah kicap ni. Kemudian kita masukkan air limau kasturi. Kenapa saya masukkan air limau kasturi? Sebab saya nak rasa kicap kita ni, sebab kicap ni segar. Kita masukkan dan kita campurkan 1 sudu gula pasir, gaul sebati.
kembali seperti sebelumnya ya. Nanti bolehlah kita makan bersama sup daging hangat. Kita masukkan lobak merah yang telah kita potong baji ya. Kita masukkan juga ubi kentang. Kita biarkan ianya empuk. Selepas lobak merah dan kentang saya masukkan dan separuh empuk, saya masukkan pula batang seleri ya. Kita masukkan sedikit batang seleri, satu batang. Okey, sup kita kentang dan lobak daging semua dah empuk. Bolehlah kita tumiskan bahan tumis darat. Sekarang saya nak tunjukkan macam mana tumis darat tu ya. Maksudnya kita akan tumiskan bawang ni, bawang besar, bawang putih dan empat sekawan ni. Ini namanya tumis darat. Kita tumis dia hingga kekuningan. Tunggu dia kuning ya. Okay, bila bawang kita dah kekuningan begini, kita terus tutup api. Angkat hati-hati ya dan terus masukkan ke dalam periuk yang ada kuah sup tadi. Inilah dinamakan tumis atas darat. Ini adalah cara saya ya. Okey, sup kita telah pun siap. Lepas ni bolehlah kita hidang. Okey, sup kita telah pun siap. Bolehlah kita hidang untuk makan kita. Jika anda suka, boleh try. Sedap ya cara saya. Cara orang lain. Bolehlah kita taburkan daun sup, daun bawang dan kuah kicap kita. Sedap ya. Siap dah sup daging hangat daripada saya, cara saya, cara orang lama. Jika suka, jom try. Sedap tau, dimakan bersama nasi ataupun roti. Selamat mencuba. Subscribe, like dan share. Terima kasih atas tontonan. Jumpa lagi di video akan datang. Bye.